Yang saya yakin kita boleh menang ini sebab kalau saya boleh sebut apa yang yang cakap dalam bahasa Inggeris ialah Datuk Nala ni akan berceritakan daripada horse's mouth. Sebab mengikut dia, beliau ada di mana-mana tempat. Beberapa tempat, bukan satu dua tempat. Ya? Jadi cara slide introduction to you supaya you get excited tapi itu dia Datuk Nala akan berbuka. So today I all have indicated that Samsida is also involved. So tapi kan Datuk, kita tahu Anwar ni pakar melambatkan kes kan. Jadi bagaimana macam Datuk rasa lah bila Datuk dah menerima ni, mungkin dia akan terus melambat-lambatkan lagi ke atau ada cara lain lagi? Memang perkara sedemikian memang banyak kali berlaku. Bukan saja kepada Anwar, tapi ada juga orang lain yang menggunakan taktik-taktik yang sama. Tapi dalam sistem justice sekarang ni, hakim mengambil peranan yang amat penting. Bukan macam dulu lagi. Dulu terpulang kepada pihak-pihak mempercepatkan atau memperlambatkan. Sekarang hakim sendiri begitu proaktif. Mereka sendiri telah pun siapkan jadual-jadual di mana tiap-tiap pihak akan dipaksa complete demand assignment supaya kes itu diterajukan terus ke perbicaraan. Ini saya tengok dah kemunculan namanya Datuk Zarin, apa ni Datuk Bobalak, Datuk Bobalak dan Datuk Zarin bagi sikit komen kenapa yang you all hadir di dekat dalam festival ni. Sama sekali saya rasa kita hadir yang sudah setuju dengan apa yang dikatakan oleh Datuk Nala. Kita tidak mahu seorang bisexual atau gila seks jadi Perdana Menteri Malaysia atau Ketua Pangkat. Dan kita pun tahu cara Anwar ni dia bukan hanya guna medan mahkamah. Nanti kita serah kepada lawyer-lawyer yang ada. Tapi saya sedia dan saya percaya rakan-rakan saya juga sedia turun ke padang untuk berceramah. Dia akan guna ceramah, platform ceramah untuk membohong kepada rakyat tentang isu-isu. Dia pandai putar balik. Jadi kita hadir bersama dan kita akan ambil iktibar untuk turun untuk counter balik apa yang akan dibawa. Kita lebih tahu, lebih kenali Anwar Ibrahim. Jadi oleh sebab itu kita tidak mahu rakyat Malaysia tertipu. Itu tanggungjawab kami. Sebab itu saya dan kawan-kawan saya hadir bersama. Ini saya sendiri di antara media ni, saya mengikuti perkembangan kes Datuk Seri Anwar Ibrahim dan ini. Saya terbaca di dalam, saya tidak tahu media mana, So what if Anwar is a bisexual? Jadi saya melihat satu trend di mana saya telah puluhan kali keluar masuk lokap membina satu parti. Dan penyokong-penyokong serta ahli parti-parti itu sudah sampai satu tahap moral yang tidak boleh diterima di negara ini. Sehingga kan mereka boleh kata, so what if we are only talking about him being PM. We are not talking about whether he is a bisexual. So this is something very alarming. Something I think I'm quite responsible. Also, when Datuk Nala came into PKR, we brought him into PKR to build. We thought that the Indians will have a better future, so we brought Datuk Nala in. But then Anwar had his own agenda. So I think we are very responsible for this country and the people. The moral decaying method that Anwar has introduced or implicated into the society is very bad today. So we are responsible, and as an MP, I will be with Datuk Nala in this. We want to see this right. Yes, we want the society to also educate. We also want to educate the society where the moral values have been has eroded and gone to the drains. Pakatan Rakyat's moral value is so low today. I think something has to be done. Anwar ada pengalaman, Anwar cuba menggoda dan cuba menyuat di New York. Cuba cerita dengan Anwar, biar semua tahu. Tak apalah, nanti tunggu lah bila saya bersedia untuk jadi saksi. Kita akan review semua di mana. Adalah, percubaan tu ada.
Tetapi saya nak tekankan di sini bahawa sebagai bekas itu tersulit, saya boleh katakan bahawa memang hubungan antara Datuk Seri Anwar dengan Datuk Nala ni memang amat akrab. Beliau sering kelihatan di pejabat, sama ada di pejabat Timbalan Perdana Menteri atau di Kementerian Kewangan lah, semalam mana Anwar menjawab jawatan itu. Dan kalau Datuk Nala tak datang pun, memang Datuk Seri Anwar akan personally call dia, panggil dia datang ofis lah. Memang itu membayangkan betapa akrabnya. Datuk Nala kalau nak datang, tak perlu appointment. Dia boleh walk in saja masuk. Dia tolak pintu je. Dia tolak pintu saja. Dia tak payah appointment. Itu maknanya mengesahkan bahawa memang cukup akrab lah. Datuk punya peranan waktu itu sama dengan macam Datuk SK. I don't know anything. I don't know about that. But I stand firm. Anwar Ibrahim is a bisexual man. That I stand firm on. In this country, the Muslims want a bisexual man, then nobody can help. The riot won a man, Anwar Ibrahim, bisexual man. Who can help? Only the God can help. Okay, saya juga nak memaklumkan kepada sidang media ini, bahawa Datuk Nala telah membuat satu laporan polis pada 27 hari bulan, iaitu semalam jam 12.47 pagi, berikutan daripada dua insiden yang berlaku pada diri beliau. Yang pertamanya pada lebih kurang 3 petang 26 hari bulan, beliau telah menerima satu SMS daripada satu nombor yang tidak dikenali. Menghantar SMS itu memperkenalkan dirinya dengan satu nama, saya tidak sebutkan nama di sini, dan mengugut akan memukul Datuk Nala berikutan daripada tindakan Datuk Nala membuat sinar media beberapa kali sejak belakang. Dan kemudiannya pada hari yang sama, jam 6.30 petang, Datuk Nala telah dihampiri oleh dua orang lelaki India, lelaki bermangsa India, dan juga mengeluarkan kata-kata ugutan. Pertamanya berkaitan dengan SMS pertama yang diterima, dan yang keduanya memberi ugutan secara spesifik supaya Datuk Nala tidak lagi mengeluarkan apa-apa statement berhubung Anwar Ibrahim secara khusus. Jadi berikutan daripada ancaman dan ugutan ini, Datuk Nala telah membuat laporan polis pada 27 bulan Mac 2012 jam 12.47 pagi di Balai Polis Sentul. You kata 2008 dah bagi ceramah juga masa Anwar nak tanding semua, ataupun pemangkat tanding, tapi fruitless, dia menang juga. So what do you hope from the society this time around? Yeah, he didn't get anything. He has sent me a lawyer's notice that time also on the 60 million. Saya nak tambah putusan Malaysia ya. Okay, bagi saya ketika itu kami semua tak bergabung. Tapi apa yang dinampak hari ini, satu gelombang besar telah berlaku di mana semua musuh-musuh ketat saya satu ketiga hari ini kami bersatu hati, kami bergabung. InsyaAllah bila kita bergerak dalam kumpulan yang lebih besar, saya rasa Anwar akan bungkus, Anwar akan ditangkinkan. Dulu kami tak bergerak, kami tak bersatu. Ya, tapi Alhamdulillah hari ini boleh tengok betapa semua sifu-sifu diva bergabung, taiko-taiko bergabung, dan InsyaAllah ini singa-singa yang ada yang akan memaham dia dalam election PRU 13 nanti. 1998 itu lain kes. 2008 I campaign, I brought out this matters. And now he want to go on this case, dia mau menang, that is susah lah. He can play around with everybody lah. Itu ini saya tara fikir, itu saya tara lihat, saya tara pompaan, itu semua dia boleh cakap lain-lain orang, tapi dia tak boleh cakap dekat Datuk Nala. Itu saya mau tengok dia di mahkamah. Adakah Wan Aziza and Iza then not this activity, Anwar activities with the woman? Bagi saya, Wan Aziza seorang wanita hipokrit, dalam Islam wanita munafik, kerana dia tahu semua perjalanan Anwar. Dan maaf cakap, saya have to quote this word, even YB Zul tahu. Kenapa dia memanggil Syamsiah Tahrir? Maaf, bukan dari saya. Dia memanggil perempuan Sunda, perempuan Jalang.
That means dia tahu. Sebab itu Wan Azizah tidak pernah serang saya. Polis wartawan masukkan, Wan Azizah tak pernah serang saya selama 100 hari di mahkamah. Sebab dia menghormati pendirian saya ketika itu. Dia tahu saya di pihak yang benar dan dia memanggil Syamsidah dan Puan Sundal dan Jalan. Tetapi di mahkamah di depan wartawan dia can hug each other. Betapa munafiknya Wan Azizah di sini. Dia tahu, semua dia tahu. Tanya Y. Bizo. Y. Bizo tahu story ini. Saya tahu, dengan kata ada buat ceramah di Pemang Tampau. Adakah benda ini boleh berlaku atau tidak? Dengan kata ceramah besar-besaran di Pemang Tampau kan? Adakah benda ini akan berlaku ataupun jat rumah atau jat jat? Pasti akan berlaku. Kita sedang rancang. Kita sedang rancang. Semua singa akan turun, don't worry. Misi perang nuklear. Oleh itu, khususnya untuk masyarakat Cina, kerana saya ceraja di seluruh Malaysia. Nah, semasa bertemu dengan kawan-kawan di seluruh Malaysia, banyak soalan yang utama dia bangkitkan. Ya betul ke? Anwar itu depan belakang, dan belakang depan, dan biosecture. Dan hingga hari ini saya ingat sudah sampai masa kes saman ini dimulakan dengan secepat mungkin. Nah, saya anggap kes ini bukan antara Anwar dengan Datuk Nara. Saya anggap bukan antara rakyat Malaysia dengan Anwar Ibrahim. Yes. Kerana rakyat Malaysia berhak untuk tahu apa yang berlaku. Kononnya Naga Putrajaya nak carikan seorang Perdana Menteri yang akan datang. Kerana rakyat mesti faham sama ada Perdana Menteri yang akan datang betul-betul tu bersih part 2, part 3 betul-betul bersih, bukan hanya pakai baju kuning aja itu bersih. Dan oleh itu saya sokong penuh rakan-rakan seberjuangan dari seluruh Malaysia menyokong saudara YB Datuk Nara untuk terima saman daripada pihak Anwar Ibrahim. Dan saya harap kali ini mesti serius, pihak Anwar Ibrahim mesti serius tentang kes ini. Jangan main lagi taktik sampai 10 tahun ditangguhkan gunakan cara yang selalu digunakan. Sekian.